Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya nak kongsikan sikit lah berkenaan dengan tips penjagaan kita punya rig ni. Okay. Kadang-kadang bila kita main kita punya art scroller ni, dia ada masalah, ada bunyi. Okay, bunyi cik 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 cik. Bunyi tu bunyi dia tak tahu kat mana kan. Jadi ada juga masalah shaft kita kat depan ni, okay, selalu patah ke. Okay. ESC cepat panas, motor cepat panas. Okay. Kita punya spur gear haus ataupun cepat bulat, dan juga pinion. Okay, jadi macam mana kita nak check? Ni cara saya lah. Okay, sebelum kita main, okay, kita check dulu kita punya keadaan, okay, axle dan juga gearbox kita ni dalam keadaan okey atau tak. Caranya adalah kita buka kita punya drive shaft ni. Okay. Ni saya dah buka punya skru. Buka drive shaft depan dan juga belakang. Okay. Jadi axle dalam keadaan free, kita pusing ni. Okay. Sepatutnya bila kita pusing dia smooth. Okay. Dia licin. Okay. Memang licin, memang lancar. Okay. Sepatutnya macam tu. Kalau ketat, okay, ada masalah pada sistem gear kita ni. Gear kita dalam ni mungkin terlalu ketat. Okay. Jadi kena buka dia punya shim kat dalam ni supaya dia ada clearance. Okay. Dan tayar kita juga jangan kunci terlalu ketat kat sini ni. Jika kunci terlalu ketat juga akan mengakibatkan tayar ni akan ketat lah. Okay. Dia akan ketat, dia akan mengganggu kita punya gearbox. Akan mengakibatkan motor kita cepat panas, ESC cepat panas. Okay. Jadi mesti smooth lah. Kalau ada bunyi ketik-ketik, bunyi kat dalam ni lah, sama ada bearing dekat dalam bahagian ni ataupun dia bearing pada bahagian diff, okay, locker diff. Okay. Depan dan belakang kita check macam tu lah, kita pusing tayar. Okay. Pastikan smooth, tak ada bunyi. Kalau bunyi itu mana kata kita punya gearing ataupun kita punya bearing dah out. Okay. Dan seterusnya adalah kita check pada bahagian gearbox. Okay, saya pakai gearbox SCX10. Senang lah nak check kan. Okay, cara dia adalah kita buka kita punya pinion kat sini. Pinion saya dah buka. Okay, pinion ni kita buka daripada gearbox. Kita pusing kita punya spur. Okay, spur pun pusing mesti dia lancar lah. Okay, smooth. Kalau ada bunyi, kalau bunyi kasar, okay, kemungkinan besar adalah bearing di dalam ni dah rosak. Okay, bearing dah rosak, bearing dah pecah. Ataupun mungkin juga gear kat dalam ni dia dah sumbing. Kalau gear sumbing itu kena tukar lah. Tukar gear, sistem gear dalam ni. Okay, dan juga kita kena servis, letak grease baru. Okay, mesti dia smooth. Okay. Kalau tiga-tiga ni smooth, axle depan, belakang dan juga gearbox kita smooth, okay, motor kita pun akan jalan dengan lebih sempurna dan tak terbeban. Jadi motor kita akan jadi lebih efektif lah. Okay. Dan juga ESC kita pun tak cepat panas. Okay. Itu saja perkongsian dari saya. Terima kasih dan selamat beramal.